Sikap menjaga kebersihan perlu dipupuk daripada awal demi menyelamatkan bumi, khususnya memberikan kesedaran kepada generasi muda betapa pentingnya menjaga alam sekitar daripada terus dicemari. 40 adiwira dilatih alam flora dalam Nature Camp 2019 yang berlangsung di Petaling Jaya, Selangor baru-baru ini. Alam Flora Nature Camp 2019 merupakan program cuti sekolah yang disediakan kepada pekerja am syarikat pengurusan alam sekitar itu. Seramai 40 peserta berusia 11 hingga 17 tahun didedahkan kepada kesedaran amalan membudayakan kebersihan 3R, iaitu reduce, reuse, recycle. Dina belajar banyak benda dalam segi apa ni, kalau kita nak menjaga persekitaran tu, kita kena ada cara. Kita jangan macam menjaga persekitaran tapi kita tak tahu apa kita buat. Kita kena tahu bagaimana cara kita nak buat. Lepas tu kita kena support orang lain untuk join untuk buat satu perkara tu. Dan kita kena pastikan benda yang kita buat tu kita dapat capai. Misi saya adalah untuk mengajak semua rakyat Malaysia supaya membuang sampah di dalam tong sampah. Dan kurangkanlah pembaziran seperti tenaga ketika menggunakan telefon ataupun mengecas telefon. Kita tidak boleh membazir tenaga elektrik supaya bumi dapat hidup dengan udara yang segar. Ketua Pegawai Eksekutif Alam Flora, Datuk Muhammad Zain Hassan berharap program selama 2 hari itu dapat mewujudkan rasa cinta dan tanggungjawab terhadap pemeliharaan flora dan fauna kepada generasi akan datang. Kami super hero.